Hai, selamat sejahtera. Okey, so hari ini kita akan sambung dengan bab 6 untuk Computing Maths. Bab 6 adalah pasal statistik dan kita ada lagi dua topik lagi sebelum kita habis. So, topik ke-6 statistik ni adalah simple statistik. Okey, uh, tak banyak dalam chapter ni. So, lebih kepada uh, terms dan juga keywords. Kita okay, tak apa kita tengok dulu. Apa yang akan kita tengok dalam ni adalah yang pertama, arrangement of data. Kemudian kita akan tengok histogram dan last kali measure of central tendency. Okey, yang ini uh, measure of central tendency ni adalah berkaitan dengan mean, mode dan median. Okey, okay, so kita akan tengok dulu arrangement of data. Okey, yang ini sebenarnya lebih kepada terms. Okey, jadi secara teorinya awak kena tahulah terms-terms ni. Okey, yang pertama statistical data. Okey, ianya adalah observation. ni. Uh, sequence of observation made on set of objects include in the sample drawn from population jadi dia adalah beberapa bentuk pemerhatian okay? dan kita dapatkan data daripada situ okay, kemudian kita ada ungroup data okay, ungroup data ni data yang berasingan lah, dia satu-satu dan biasanya dia di arrange dalam systematic order kadang-kadang uh, dia juga dipanggil sebagai raw data raw data Okey, ini data. Okey, dan seterusnya adalah group data. Okey, group data ni data yang dikumpul dalam beberapa kumpulan. Okey, nah, uh, dan biasanya data ni dihasilkan menerusi frequency distribution table. Okey. Nanti kita akan tengok apa beza ungroup data dan group data. Dan yang seterusnya adalah collection of data adalah uh, macam mana kita kumpulkan data-data tu. Okey, data-data boleh dikumpul menerusi dua cara iaitu yang pertama whole population. Whole ni maksudnya semua. Semua orang tak terkecuali. Kalau ada 300 orang, 300 orang lah kita ambil data daripada dia. Okey, tetapi yang kedua adalah sample only. Okey, sample ni adalah sebahagian. Mungkin tadi kalau 300 orang, mungkin saya ambil 50 orang sahaja. Okay, sebagai data. So, itu kita namakan sebagai sample. Kalau whole population tu maksudnya semua sekali. Kebiasaannya data ni diambil uh, menerusi sample basis only ya, iaitu dia tak ambil semua. Okay. Jadi dia ambil sample. Tetapi lagi banyak sample, lagi besar sample, lagi uh, detail ataupun lagi bagus kita punya data. Okey. Seterusnya kita ada primary data. Okey, primary data ni adalah okey, yang first hand information eh, data yang kita dapat direct. Kalau kita tanya orang, orang tu bagi kita data, itu adalah primary data. Okey. Nah, contoh boleh baca dekat sini. Okey. Dan seterusnya adalah secondary data. Okey, secondary adalah second hand information. Okey, biasanya data ni data yang telah diproses. Okey, dan hasil daripada data yang diproses tu kita gunakan pula untuk hasil kajian kita. So itu namanya secondary data. Okey, kalau kita tengok sini example, example untuk primary data. Okay, sales report are primary data because these are collected, compiled and published by the organization itself. Okay, jadi dia dibuat oleh satu syarikat saja. Okay, hanya syarikat tu saja yang terlibat. Dialah yang kutip data, dialah yang analisis dan dia juga yang keluarkan report. Okay, manakala secondary data punya example, contohnya adalah Economic Survey of Malaysia. Okay, because dia dia diklect okay by more than one organisation. Okey, jadi data-data tu didapati daripada pelbagai tempat. Ha, uh, okey, daripada Biro Statistik, daripada bank, daripada Board of Revenue dan sebagainya. Jadi, itulah dinamakan sebagai secondary data. Okey, seterusnya adalah method of collecting primary data. Tadi kita dah tahu primary data ni data yang kita collect sendiri kan. Kita jumpa orang secara direct Okay, jadi macam mana cara nak collect data tu? Okay, dia ada beberapa cara. Yang pertama personal investigation. Okay, maksudnya kita buat survey. Eh. Kita buat survey dan tanya dia. Okay, mungkin buat interview ke, mungkin buat uh, soal selidik ke, okay? dan mungkin minta isi survey, uh, survey, dan sebagainya. Okay, biasanya data ni adalah accurate dan reliable sebab apa? Sebab kita jumpa direct orang tu. Dan dia je biasanya untuk projek-projek kecil. Ya. Yeah. Okay. Mungkin setakat 20-30 orang boleh lagi. Okay. Yang kedua, through investigation, iaitu kita hire orang luar. Kalau personal investigation ni kita sendiri kita sendiri. Okay. Tetapi through investigation kita train investigator atau employee. Okay. Kita hire atau kita upah orang luar untuk collect data dan orang luar ni akan buat cara macam nombor satu tadi. Mana orang luar akan mewakili kita. Okay. Dan kebanyakan organisasi dia dia buat cara yang kedua ni. Okay, yang ketiga adalah questionnaire. Okay. Researchers get the data from local representation. Okay, jadi contohnya macam okay, awak pun pernah mengalami kan. Okay, dalam kelas tiba-tiba sebelum akhir kelas akan ada orang masuk kelas. Okay, saya nak minta awak buat questionnaire pasal mutu perkhidmatan di dalam kelas. Kan, yang kita buat uh, sebelum exam tu. Okay, nombor satu sampai nombor lima kita hitamkan atau kita bulatkan. So, itu adalah questionnaire. Dan dia bertujuan untuk mendapatkan data daripada kita. Okey, last sekali adalah through the telephone. Okey, yang ni pun biasa juga. Okey, tetapi sekarang ni aa, disebabkan teknologi, aa, boleh saja menulis telefon, okay, media sosial dan sebagainya. Okey, boleh. Alright. Jadi, macam mana pula method untuk collect secondary data? Okey, method dia adalah yang pertama official. Ok, maknanya kita pergi. Cari laporan-laporan daripada inilah badan-badan yang berdaftar, okay, Benda yang official. Okay, yang kedua semi-official, okay. kita boleh tanya mungkin uh, peringkat negeri atau peringkat bandar, okay. kita boleh tanya. Okay, kalau tadi ni yang official ni mungkin peringkat kebangsaan. Okay, dan kemudian kita ada publication, okay, kita tengok dekat internet, tengok uh, dia punya report, dia punya journal dan sebagainya ya yeah, ya yeah, yeah, yeah. um, mungkin dalam surat khabar pun kita boleh dapatkan juga uh, data. Okay, kemudian kita boleh dapatkan menerusi universiti, kita pergi library dia, kita boleh tengok uh, apakah research diorang dan kita boleh dijadikan sebagai secondary data. Okey. So itu adalah arrangement of data. Okay, teori saja. Kita tak ada melibatkan calculation tak ada apa. Okay histogram pun sama. Kita uh, tengok dia benda apa histogram ni. Okay? Kita belum kira lagi. Okay, jadi histogram ni adalah plot. Okay, dia adalah graf. Okay, dia adalah graf tetapi dia berbentuk bar graf. Okay? Carta bar. Tetapi uh, apa yang histogram ni buat, dia membolehkan kita discover ataupun kita analisis apa yang berada di bawah graf tu. Maknanya pendek kata ni lah. Dia Uh, yang penting adalah luas di bawah graf tu itu adalah benda yang kita nak kaji okey dalam histogram okey ni dia in other word histogram are based on area not height of the bar tak kiralah dia tinggi mana pun kita tak kisah jadi luas dia eh? area dia okey nanti kita akan tengok dan ini adalah example of histogram okey kita ada frekuensi maknanya quantity dan ini adalah mungkin apa yang kita nak cari Age ke Mungkin pendapatan ke Mungkin uh, Bilangan yang dapat A, B, C dan sebagainya okay? Alright So ini adalah uh, macam mana histogram dihasilkan. Eh? Yang pertama kita ada data. Okay, ini adalah contoh-contoh data. Okay, daripada data ni, okay, kita akan hasilkan ni dalam bentuk jadual. Okay, jadual macam ni. Di atas ni data mentah. Okay, dan kemudian kita sebab apa kalau saya nak buat satu-satu graf kita akan jadi tak apa terlalu kecil jadi okay, jadi kita tak nampak terlalu kecil jadi sebabkan nak aa, biasanya graf ni dia ada aa, histogram dia biasanya ada lapan 7 hingga lapan apa carta lah bar dia dia punya garis dia jadi kita kumpulkan dia okey daripada data asas ni yang atas ni okey So kita buat dia dalam bentuk macam ni. Kita kumpulkan dia. Okey, uh, data yang 20 hingga 30 masuk dalam sini. Okay, data 30 hingga 40 masuk dalam grup satu lagi. Okey, kita kumpulkan dia. Okey, jadi bila apa yang saya buat? Okey, contohnya macam ni. 25 dengan 22. Okey, kalau kita buat carta bar 22 ada satu, 25 ada satu. Okey. Tapi dekat histogram bila saya dah masukkan dalam kumpulan ni, okey, kumpulan 20 hingga 30, saya akan dapat 2. Okey sama juga 30 hingga 40. Okey 30 hingga 40 ini ada 1, ada 2. Okey lepas tu ada 3 dan ada 4. So ada 4. Dan seterusnya. Okey dekat sinilah eh ini adalah poin-poin dia. Okey. Jadi saya kumpul lah 25 22. Okey bila kita hasilkan yang belah kanan ni maknanya semua apa yang ada dalam data ni berada di sini. Okey tak ada satu pun yang tertinggal. Jadi okay, bila saya dah dapat table macam gini ini yang akan kita jadikan dia sebagai histogram yang ini okay, so kita dah tak tengok dah yang apa uh, skor individu ni kita dah tak tengok dah so dia akan jadi macam ni okay. Uh, 20 hingga 30 2 30 hingga 40 4 okay. dan seterusnya okay, ada 80 hingga 90 tak ada data kan mana tak ada orang yang skor antara 80 hingga 90 Okey, tak apa, kosong lah jadi akan dapat kosong begini so inilah histogram kita okay. right last sekali uh, ah, dan habis dah okay, measure of central tendency so kita nak kira mean mode and median eh. Okay, jadi kita dah tengok tadi uh, group data dengan ungroup data ok ungroup data macam tadi data mentah tadi score yang satu-satu ok Okey, group data adalah yang kita buat histogram tadi. Okay, so kedua-dua kumpulan ni kita boleh kira dia punya mean, median dan mode. Okay, sama kita boleh kira. Tetapi is there any differences? Sama tak median ungroup data dengan group data ni? Sama tak? Okay, jom kita tengok. Okay. So kita buat dulu yang ungroup data. Okay, katakan saya ada ni 21 orang pelari. Okay, complete the race with the following time record. Okay, jadi ini jumlah saat adalah dia tamatkan larian okey dibundarkan ke dalam saat yang hampir so kita ada 59 65 61 62 dan seterusnya sampai 67 ada 21 orang okey so sekarang ni eh, calculate the mean median and mode for this data okey so macam mana nak buat okey senang saja untuk yang ungroup data ni data dia satu-satu eh, dia tak ada dalam kumpulan lagi kita belum buat kumpulan maknanya dia data yang simple saja okey So, based kepada original data, ini ha, dia, uh, sama dengan data tadi. Okay, kita boleh kira min dengan menggunakan formula ni. Sum of all data bagi total of data. So, kita tambahkan semua sekali ni. Okay, semua yang ada di sini. Kita tambahkan ni dan kita bagikan dengan jumlah data. Iaitu, kalau dalam bentuk formula adalah sigma. Sigma ni hasil tambah. Hasil tambah X bagi dengan N. So kita tambahlah semua ni 59 tambah 5 tambah sampai 67 Bagikan dengan 21 Kenapa 21? Sebab ada 21 nombor di sini ya. Eh? Ada 21 data Dan bila saya bagi saya akan dapat 61.3810 Okay. Lalu tinggalkan jawapan dalam bentuk 4 nombor ha, ni 4 angka 4 decimal place lah eh? ha. 4 tempat perpuluhan So ini adalah kita punya min 61.3810 Okay, simple kan? Campur rata. Okay. Seterusnya. Okay. Saya ada original data tadi, tapi kali ini data ni saya dah sorting. Saya dah susun daripada yang kecil, okay, yang paling sikit, sampailah ke paling besar. Ataupun dalam contoh tadi, yang paling cepat, 53 saat, sampailah yang paling lambat, 70 saat. Okay, saya dah susun mengikut uh, menaik eh? Kemudian macam mana nak kira median? Okay, median. Median is determined by looking at the middle number. Okay, so sekarang ni saya dah susun kan. Median ni berada di tengah-tengah. Okay, kalau kita ada 21, maksudnya median ni adalah nombor yang ke-11. So, berapakah nombor dia? 61. Okay, jadi in this case 61. Senang saja, tak payah nak kira. Kita dah susun balik dan kita tengok nombor yang di tengah-tengah. Okay, macam mana kalau nombor tu genap? Kalau saya ada 20, macam mana? Jadi awak kena ambil nombor ke-10 dan ke-11 dapatkan nombor di tengah-tengah, dapatkan dia punya purata dia. Itu adalah median dia. Okey. So untuk nombor ganjil senang, tengok saja nombor ke-11 kita. Okey, kemudian mod macam mana? Mod adalah most frequent number. Paling banyak nombor berapa keluar dekat data-data ni? Saya nampak yang paling banyak adalah 62 sebanyak 3 kali dia keluar. Jadi in this case mod adalah 62. Okey, itu sahaja untuk min, mod dan median untuk ungroup data iaitu data yang asing-asing. Okey. Sekarang ni kita cuba buat benda yang sama tetapi kali ni kita nak buat dalam bentuk group data. Okey, recall the same example. Example tadi sama je, data pun sama. Okey, this time the time is recorded as group data. Okey, saya dah tak nak dah ni. Sebab apa? Banyak sangat kan 21 orang kan. Okey, jadi saya nak jadikan ini sebagai group data dan saya nak kira mean, median dan mode for this group data. Okay, so macam mana nak buat? Okay, mula-mula kita sort dulu. Okay, sort seperti biasa. Okay, kemudian Okay, from there, we form a frequency distribution table. Okay, kalau tengok ni, saya ingat saya nak buat dalam bentuk empat kumpulan. Okay, kumpulan pertama yang berada di antara 51 hingga 55 second. Okay, dia masuk dalam grup ni. Okey, so ada berapa orang? 5 55. Ada dua kan? Ha dekat sini ni. Okey, 56 dengan 60 ada berapa? Tengok dekat sini. 56 okay, sampai 60. So ada 7 data. Okey, 61 hingga 65 saya ada 61 sampai 65. Okey, sini saya ada 8 data dan last kali saya ada 4 data masuk dalam sini. So ini nama dia frequency distribution table. Okey. Ha. So dalam exam kadang-kadang dia minta awak lukiskan atau dapatkan frekuensi distribution. Awak just lukiskan table ni. Okay. Alright. So lepas tu nak buat macam mana? Okay. Awak dah dapat ada empat kumpulan. Setiap kumpulan dah ada dia punya angka-angka dia. Frekuensi dia. Okay. Seterusnya adalah untuk calculate mean. Okay. Mean ni kita dapatkan midpoint for each class. Okay. Saya ada 51 sampai 55. Berapakah nombor di tengah-tengah 51 hingga 55? Okey, so nak kira midpoint ni senang saja kita ambil nombor pertama. Okay. Contohnya nombor 51 ni dan kita tambahkan dengan nombor last iaitu 55 dan kita bagikan dengan 2. So 51 tambah 55 dapat 106, bagi 2 dapat 53. Jadi untuk midpoint kelas pertama dia adalah 50 3 okey 56 hingga 60 dia adalah 58 dan seterusnya okey so ini uh, benda pertama kita buat untuk kita kira min kita cari titik tengah dia yang tengah-tengah dia berapa okey seterusnya okey saya dah kira kat sini ini jadual tadi okey kemudian saya tambah satu kolom lagi iaitu midpoint m midpoint ni saya dah kira tadi 51 tambah 55 bagi 2 53 56 tambah 60 bagi 2 dapat 5, 8. dan seterusnya 63 68 ini adalah titik tengah. Okey, seterusnya untuk mendapatkan min okey kita akan buat ni. Darabkan frekuensi dengan midpoint okey iaitu f kali m. So awak daraplah 2 darab 53 dapat 106. 7 darab 58 dapat 406. 8 darab 63 504. 4 darab 68 272. Jadi hasil FM ni hasil darab ni okey lihat ada simbol sigma jadi awak tambahkan tambahkan apa ni dia f darab m so apa yang awak dapat ni awak dapatkan hasil tambah dia iaitu 1288 jadi okay, dibahagikan dengan jumlah frekuensi jumlah frekuensi tadi adalah ni frekuensi ni kan okey kita cari berapakah jumlah dia tambahkan semua iaitu 21 jadi saya bahagikan saja 1288 bagi 21 saya akan dapat 61.3333. Okey, itu adalah min. Sangat senang. First cari midpoint, darabkan dengan frekuensi. Kemudian bahagikan dengan berapakah jumlah frekuensi. Okey, dia punya hasil tambah. Okey, itu adalah min. So, kemudian saya nak cari median. Okey, median macam tadi dia adalah titik tengah kan. Okey. So, sebelum cari median, okey, saya kena cari benda ni dulu. Okey. Okay, kita cari kumulatif frekuensi. Apa maksud kumulatif frekuensi? Kumulatif frekuensi ni adalah hasil tambah frekuensi lah. Okay, dia dapat daripada sini. Frekuensi 2. So, jumlah frekuensi kat sini 2 lah. Lepas tu saya ada 7. Sekarang ni berapakah jumlah frekuensi? 2 tambah 7. Iaitu 9. Kemudian yang ketiga berapakah frekuensi yang ketiga? Kumulatif frekuensi dia 9 tambahkan dengan frekuensi yang ada. 8 jadi 17 dan yang seterusnya 17 tambah 4 dapat 21 so ini adalah kumulatif frekuensi ok lepas tu tadi ingat lagi kita kira yang permulaan kan sebab median masih lagi sama kan eh? ambil tem, uh, nombor di tengah-tengah iaitu nombor yang ke-11 dalam kes ni nombor 11 dekat belah mana nombor 11 adalah selepas 9 iaitu dekat sini kan uh, ni 9 kita ada 10, 11 so dia berada di sini sebab tu median group dia 61 hingga 65 iaitu median jatuh di dalam group yang ini. Okey, uh, median uh, 61 hingga 65 ni bukan median. Ini adalah group dekat mana median tu berada. Kita nak cari median dan kita tahu tempatnya berada di sini. Okey. Uh, dan bila saya buat dalam bentuk graf, okey ni dia. Okey. <coughs> Sebelah dekat mana? Dekat sini kan. Uh, Lepas tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas. Nah, dekat sini lah. So, somewhere in 60, uh, 1 hingga 65. Okay. So, kat sini. Macam mana cara nak kira median? Tadi kita nak kira group median. Kita nak tahu dekat mana tempat median. Okay, sekarang saya nak cari median. Okay, kita boleh cari median menggunakan benda ni. Iaitu formula L. L ni apa? Lower class boundary for median group. Kita tahu median group saya 61 hingga 65. So dekat sini lower class boundary dia ada buat dekat sini. Okey. Ha sekarang kita tengok berapa. Kemudian n total frequency b cumulative frequency before before median group dan g frequency of median group dan w adalah group width. Okey, kita tengok yang pertama. Berapakah lower class boundary? Mana yang sempadan dia? Berapa? Okey, kita tengok dekat gambar ni. Okey. Jawapan adalah 60. 60.5 macam mana 60.5 lihat ni garisan ni okay. garisan ni ini 61 ini 60 so tengah-tengah ni adalah 60.5 jadi saya buat 60.5 okay. dan awak boleh tengok daripada sini juga eh. Lepas 60, 61 kan. Saya tak boleh kata 61 sebab apa? Sebab lepas 60 mungkin ada 60.3, 60.6. Jadi tak valid dah kalau saya buat lower class ni 61 Sebaliknya, so, saya kena buat tengah-tengah. ni -tengah, okay, 60 polin tengah-tengah. Okey, total frekuensi n adalah. Okey, dah kira kan? Ni, total frekuensi ni, 21. So, dapatlah 21. Okey, b, cumulative frekuensi before median group. Okey, median group adalah di sini. So, cumulative frekuensi before adalah yang inilah. Okey, yang ini. So, jawapannya adalah 9. Dan g, frekuensi of median group. Okey, yang ini iaitu 17. eh, selap bukan kumulatif frekuensi. Dia nak frekuensi. Yang tadi frekuensi ah uh, kumulatif. Okey. Frekuensi saja iaitu di sinilah kan. Okay. Ah so 8 sorry sorry. Maaf ya. Dan last sekali group width. Okey group width ni berapa dia punya lebar ni? Okey 55 tolak 51. 4 ke 5? Jawapan dia 5. Okey tapi kenapa kira dapat 4? Senang ingat kalau kita kira 55 tolak 51 memang dapat 4. Kenapa? Sebab 51 tu tak dikira. Tetapi kalau saya kira 51, okay, 51, 52, 53, 54, 55. Saya ada 5 nombor di situ. Okay, sebab tu okay, group, uh, group dia adalah 5. Okay, saya dah dapat dah benda-benda ni, maklumat yang diperlukan 25, 51, 9, 8 dan 5. Saya akan masukkan dalam formula. Ini Okay, formula jangan risau, formula akan diberi dalam exam. Okay, L tambah N bagi 2 tolak B bagi G darabkan dengan W. Okay, so saya dah dapat 60.5. N tadi 21, 2, masih sama 2. B ni adalah cumulative frequency before. 8 adalah frequency of median group. Dan 5 adalah dia punya group width. Okay, bila tambahkan semua ni saya akan dapat 61.4375. So, itu adalah estimated median. Okey. Nah, hmm. anggaran dia. Okey. Seterusnya adalah estimated mode. Okay. Ini formula dia. <coughs> Okey, panjanglah sikit. Tapi tak apa. Dia sebenarnya benda tu lebih kurang sama. Okey, tengok apa apa dia? Ya, yeah. lower class. Okay. lower class sama macam tadi. Okey. Nah, itu 60.5. FM tolak 1 frequency before modal group. Okey, frequency before modal group. So, dalam kes ni 7, macam mana dapat model group? Okay. okay. 62 jatuh kat mana? 62 tadi dia jatuh dekat uh, dalam ni. Okay, 62 jatuh di dalam ni. Jadi, frekuensi before model group adalah 7. Okay. Okay, so, saya dapat 7 sini. Okay, frekuensi of model group, saya dapat 8. Okay, boleh rujuk yang tadi tu, table tadi. Okay, frekuensi after model group selepas tu berapa? Selepas tu dapat 4. Okey. Betul? Okey, kita tengok betul tak? Uh, go to slide. This yeah. Before 7 model group 8 after dia adalah 9 uh, 4. Okey, 7 8 dan 4. Okey, betul lah tu. Jadi 7, 8 dan 4. Dan group list masih lagi sama iaitu 5. Dan bila saya dah kira, dapat ni benda-benda ni, saya akan kira macam ni. 60, okay, masukkan nilai-nilai dia. Okey. Hati-hati Hati-hati eh. dengan simbol-simbol positif negatif ni kadang-kadang ianya mengelirukan. Okey, bila dah kira, saya akan dapat 60.5 tambah 1.5 kali 5. 5. Okey, 5 dengan 5 ni boleh hapus. 60.5 tambah 1 iaitu 61. 5. So ini adalah kita punya mod. Okey. So sama tak dengan uh, mod median dan juga min yang ni group data, sama tak dengan yang ungroup data yang mula-mula kita buat tadi. Okey, ini adalah perbandingannya. Ini yang mula-mula kita buat. Min 61.3810 Median 61 dan Mod 62 okay, Ini yang ungroup data eh. Manakala yang group data yang kita guna formula tadi tu, yang buat jadual tadi, uh, frequency distribution table tadi tu, so mean dia adalah 61.3333, 61.4375 dan 61.5. 61.4377, okay, lihat. Dia hampir sama. Okay. Uh, tetapi 61.4377, data ni lagi 61.4377, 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 Uh, takkan awak nak tambahkan 200 orang tu punya masa kan tambah-tambah sampai 200 kali ok jadi cara paling mudah adalah buat uh, frequency distribution table so kita ada 4 uh, table tadi bukan 4 table 4 group saja tadi okay, mudah dan menjimatkan ok so itu saja untuk hari ini ok jangan lupa quiz ada di Edmodo ok sekian terima kasih bye